Assalamualaikum guys dan selamat datang lagi ke channel Ryan Darwish, and today Ryan akan pergi ke Bazar Ramadan. Okay guys. Okay, so jom kita jalan tepi kat Bazar Ramadan. Oi. Okay, jom. Oi. Sekejap. Hai Abang Is. Abang Is, nak dua nak ayam RM2 boleh? Mestilah boleh. Kau nak berapa? Oh, satu. Lupa pula. Okey, nah, ambil ni. Okey. Okey, terima kasih Abang Is. Sama-sama. Okey guys, so kita dah beli dah ayam goreng untuk buka puasa lagi. So jom. Hai. Okey. Tunggu sekejap. Kita akan teleport. Okey. Okey, 1, 2, 3. Aduh, pening kepala. Okey, rasa kita dah sampai. Ha, okey, dah sampai teleport. So, jom kita pikat. Oh, hai. Hai Upin. Hai Upin. Ha, kenapa ni? Jangan kecoh lah. Loh, aku nak buat selfie ni. Okey, bye-bye Upin. Bye-bye. Ha? Ipin? Ipin? Buat apa tu? Ha, aku nak pergi beli ayam ni. Bye. Aduh, kenapa lah depa ni tinggal kat aku je. Okey, jom. Ya, tu dia depa. Tak ada nak pergi buat apa. Banyak mereka apa lah. Okey, jom kita pergi jumpa. Kita pergi jumpa. Jom kita pergi jumpa Kak Ros. Kak Ros. Kak Ros. Kak Ros. Kak Ros. Entahlah. Mesti akak tu dia duk jumpa dengan boyfriend dia kan? Apa kau cakap? Alamak, habis lagu. Mari sini kau! Ah! Ah, lari! Kak Ros nak pukul kita! Lari! Nasib baik lah kau tak punya. So guys, terima kasih lagi untuk tengok Ryan Darwish and jangan lupa like, subscribe, dan hampa me notification dan subscribe. Bye-bye!